three, two, one, go. I, 28. I, 24. B, 3. N, 44. I, 29. B, 6. I, 22. N, 40. G, 46. O, 68. G, 57. B, 12. I, 27. G, 59. O, 62. G, 56. B, 11. G, 55. B, 4. I, 16. G, 48. O, 61. I, 25. B, 10. G, 50. I, 19. O, 66. I, 18. O, 73. O, 75. B, 15. N, 41. I, 21. I, 17. N, 38. O, 63. B, 5. N, 35. I, 23. O, 71. G, 47. B, 7. B, 14. I, 20. N, 37. N, 39. O, 65. N, 34. N, 36. G, 54. G, 51. N, 32.